Ada pula buka aurat depan orang. Nak, petang-petang sirang bunga, pala tak pakai tudung, free hair. Haram lah tu. Nabi tengok malam Isra Mikraj, perempuan kena gantung rambut dia. Api dibakar masuk kut dubur, keluar kut mulut. Yang seorang lagi kaki ke atas, kepala bakar dengan api neraka. Nabi tanya sebab apa je ni yang azab sangat. Simple, Jibril jawab, innaha kanat la turati ra'saha minar rijal au kama qala. Dia perempuan ni masa dulu dalam dunia dia tak pakai tudung. Laki-laki nampak rambut dia. Dah kita first lady dah tukar tudung dah. Faham tak? Ha. Macam mana? Faham? Kena dakwah ha? Kena marah sebab kemungkaran. Man ra'a minkum munkara, siapa lihat benda mungkar di depan mata, falyughayyirhu biyadih, wajib kamu ubah dengan tangan, dengan kuasa. Anak sekolah rendah pakai tudung, mak pergi ambil anak, ambil tangan lintas jalan takut kena langgar, bagus tak? Mak dah pakai tudung. Nampak? Akhir zaman neh, tak ada apa-apa pun. Tu dalam TV tu terlepak-lepak pakai tudung tak? Dia menyanyi. Lepas tu program itu program syaitan. Nampak? Tangan-tangan yang menyiapkan program itu tangan-tangan syaitan. Jangan main-main. Neh, kena kapur ni. Dia boleh ambil hati. Ambil hati punah manusia. Tak ada kira. Bukan ambil hati apa. Neh, supaya kita dengar dan rasa takut. Sebab bukan marah. Nak bagi tahu.